300 eh. Tak sawak boleh beli ni 300. Boarding bike. Kalau baru ni. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kita sekarang berada di Sembang Batu Benut, barang second hand. Sahabat, kalau suka-sukan khasnya warga Benut, sahabat-sahabat like, subscribe dan share. Bantu-bantu sahabat dalam perniagaan. Okey, jom. Okey, kita jom tinjau-tinjau basikal second hand. Macam-macam ada. Sahabat boleh dapatkan basikal di Sembang Batu Benut. Baby pun ada. Barang-barang rapuh. Bag second hand ada. Meja kerusi. Okey, jom kita tengok kasut. Macam-macam kasut ada. Sahabat boleh pilih. Boarding bike. Berapa ringgit, bang? Sekejap. Berapa ringgit tengok? Kawan pun tanya. Berapa ringgit? RM200. RM200. Oh, boleh ni, 200. Banyak. Boleh, boleh, boleh. Sahabat-sahabat boleh dapatkan basikal eh. Kedai seterusnya kita dapatkan maklumat-maklumat. Oh, buai ada buai. Basikal lah, sahabat-sahabat. Lokal. Nanti eh. Basikal. Kak, basikal berapa ringgit? RM300. RM300 eh? Tak sawak boleh beli ni, RM300. Boarding bike. Boleh beli. Dia ambil sikit lah eh. Nah, ni siapa yang memerlukan boleh beli. Berapa ringgit ni kak? Ha? RM200. RM200 eh. Oh, kasut ada kasut. Sahabat-sahabat tengok kasut eh. Kapet ada kapet. Macam-macam barang. Radio ada. Ya, yeah, bang, radio. Radio rare. Helmet ada helmet. Kita pusing sekejap eh. Kipas angin dia. Agak jaya apa? Oh, tu dia. Macam-macam ada. Sahabat boleh dapatkan lah barang-barang sekian. Eh, Ji. Jaya apa, Ji? Oh, banyak lah. Barang-barang mangkuk. Oh, ada buat repair bang eh? Ha? Buat repair? Ha, ada sikit. Oh, kipas eh. Diperbaiki eh. Okay, sahabat-sahabat boleh support-support. Perniagaan sahabat-sahabat kita di Sembang Batu eh. Benut. Oh, bersihkan je eh? Ha, bersihkan. Kasih cantik sikit eh. Kasih lawa sikit. Sahabat boleh pergi ke Sembang Batu Benut. Saya daripada Johor bang. YouTube. Gaji, saya apa Ji? Ada dah, tengah repair lah kan. Oh, mana? Oh, kena check. Kena check ni. Oh, ini tengah-tengah dia, tengah dia. Bersihkan ni. Oh, barang ray bang, barang ray. Ha, ini ada
peminat ni. Peminat dia, ha. Raket ada, tenis ada. Mana tempat orang nak tanya? Ada, ada. Boleh tanya sini ke? Boleh, boleh. Akak nak beli raket eh? Tak. Cik kak, beli apa? Akak ni mesti beli periuk eh. Perempuan mesti pergi beli periuk eh. Ni kak, belikan cucu ni. Mahal ni. Beli 1000 lebih. Oh, bag. Siapa nak pindah rumah tu ada bag eh. Okey bang tu, boleh simpan duit tu. Cantik ya. Okey, kita pindah ke tempat lain. Helmet ada helmet. Helmet ni. Kasut. Sport ada. Gilam ada. Okey jom, kita pindah. Okey Ji, jumpa lagi Ji. Basikal lawan ni ya. Kita ke tempat lain lah. Seterusnya dapatkan maklumat-maklumat untuk kanak-kanak ada macam-macam. Review ramang-ramang Adib Bandel Singapore. Nombor telefon ada, boleh dihubungi. Oh tu untuk gym ada. Adik beli gym tu. Kayu ah, ni beli kayu ni. Berapa ratus tu? Bagus ni. Abang saya ada boarding bike tu bang. 200. Berapa? 200 je. 2 apa? Alokra apa? Boleh beli tu. Dah bini belau dah eh. Oh, bagus. Bagus ah. Sana ada tu boarding bike ada je bang. Kipas apa ya? Ada 70, ada satu lebih. Satu lebih eh. Okey, jom. Kita dapatkan maklumat-maklumat. Barang-barang second hand lah. Oh, ni basikal dia, basikal. Radio. Bag. Macam-macam bag ada. Periuk ada. Kita review rambang. Rambang saja. Mangkuk-mangkuk ada. Pinggan mangkuk. Barang-barang elektrik. Oh, longgok. Baju ada. Agak tu boleh. Oh, periuk eh. Jumpa lagi eh. Selagi tak dapat. Beli kak, beli kak. Ah tu periuk ah. RM5 saja. Untuk RM5. Ye dah naik eh. Ini perempuan lain tak ada, memang berkakas dapur dia. Periuk kerana ada. Beli tak, beli tak? Oh ni Takahi. Apa juga? Tepat tu sayur eh. Helmet ada, helmet. Sahabat-sahabat yang ada motor boleh beli. Barang-barang elektrik. Cawan gelas ada. Kedai baru buka eh. Cuti panjang kata 3 bulan. Lepas balik kampung. Itulah. Ah, kak. Katil eh? Tilam katil eh? Macam-macam ada. Okay, Ji. Barang-barang bilik ada. Oh, tu dia. Perabot, perabot.
Oh, ni cantik ni. Tali ya, tali jut ni. Rambang terus bergerak. Sahabat boleh dapatkan maklumat. Peminat-peminat gitar ada jual gitar ni. Kita berada di Sempang Batu Benut. Sahabat-sahabat yang ramai telah mengetahui beradanya tempat jual barang-barang second hand. Kasut ada kasut. Boleh pilih macam-macam brand. Okey bang. Okey. Selamat. Kita ke kedai seterusnya. Sahabat-sahabat like, subscribe dan share, kongsi-kongsikan barang second hand di Sempang Batu Benut Basikal. Meja ada barang toke. Esbok ada. Mesin basuh. Kipas angin. Ha, ni dah berpunya. RM35. Oh, angin lah, cool lah. Barang-barang elektrik ada. Ha, ni ada lagi satu. RM35 ni. Topi ni tuan punya ke apa ni? Sahabat-sahabat boleh lihat lah. Bagi yang belakang barang-barang bilik. Sahabat-sahabat like, subscribe dan share, kongsikan bantu-bantu sahabat-sahabat kita dalam perniagaan lah. Barang-barang second hand di Sembang Batu Benut. Telah lama beroperasi, baru buka. Jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.